Bintang filem luar dari studio selalu ingin diketahui oleh orang ramai. Sukar bagi mereka untuk mengelakkan diri dari kacamata masyarakat. Walaupun seniman dan seniwati seperti Mustafa Makrof, Mingyatima, Aziz Sata dan Esam Sudin begitu popular sekali ketika zaman itu, bagaimanakah mereka menjalani kehidupan luar dari industri perfileman? Kebetulan uh, show lebih awal lagi bila artis-artis dia duduk dia sudah ada di apa di di Jalan Ampas ya itu studio dia Buntek Road dia punya apa dia punya tempat artis-artis uh, dia di kategori pun ada tetapi tidak uh, cara yang show buat ya dia buat rumah deret semua artis-artis dia duduk tapi kami disewakan satu rumah satu rumah satu rumah so itu cara di kategori Eh lah saya dah dapat duduk dalam pada sama jadi pelakon Tak ada macam kata macam kita terlampau sangat naik-naik bas kemudian tu kurang Kurang tak Macam kita nak keluar-keluar pun pelakon-pelakon dulu pun Umpamanya kalau ada macam majalah-majalah Berkandakan muka foto kita nak ambil gambar kat mana kan Sekarang ni dia bebas mana-mana boleh bikin Boleh jadi sampai boleh jual Ah ha, muka tu dah macam bertepar. <laughs> sun, sun tak boleh. Pasal dia kontrol oleh Tauke tak boleh bagi. Kita minta permission dulu. Begitulah mereka jaga pelakon ini. Dia build from zero sehinggalah dia menjadi seorang pelakon terkenal tidak boleh mengambil gambar di luar dengan sesiapa tidak boleh keluar dari studio kalau ada interview yang nak dibuat dia mesti datang ke studio, ambil dan didengar dahulu apa yang nak kita perkatakan supaya apa yang kita perkatakan itu mestilah selari dengan kehendak pembangunan industri itu sendiri dan kita tidak boleh bercakap sesuatu yang boleh bertentangan dengan nilai-nilai yang telah diatur saya perhatikan pelakon-pelakon, uh, pengarah pencipta lagu dan sesiapa saja tu dia orang duduk berkumpul di situ ya yeah? jadi idea tu sentiasa 24 jam ada saja dan selepas syuting dia orang tidak balik rumah masing-masing yang ada tu duduk bersama-sama sambil main dam sambil bermain sepak raga sambil berbual mencari idea jadi mereka ni sebagai satu family ya yeah? dan waktu itu boleh dikatakan dia orang tidak manang pada glamour Eh, yeah? saya rasa waktu itu susah nak jumpa Piramli susah nak jumpa ni yatimah susah nak jumpa apa pelakon-pelakon jin samsudin ni apa semua sebab masing-masing tidak terdedah eh TV pun belum ada dan diorang ni tidak juga terdedah komersial ke mana-mana pun tak ada jadi agaknya uh, lebih lebih tertutup eksklusif lah kalau nak tengok kena bayar gitu misalnya eh dan reporter pun waktu itu tidak banyak reporter-reporter gosip lah eh yeah? tidak banyak majalah-majalah yang menceritakan laser lah, mulut laser lah itu lain ni tak ada waktu itu. Jadi, orang tu benar-benar daripada perasaan, daripada idea yang dikeluarkan eh yeah? untuk menghasilkan sesuatu karya seni yang bermutu, yang boleh dianggap sebagai satu bahan nostalgia sehingga hari ini. Ha, jadi saya rasa itulah perbezaan. Tapi kita tidak boleh menafikan bahawa yang sekarang ini bukan menunjukkan tidak baik. Ini realiti hidup keadaan sekarang terdedah keadaan sekarang modern sophisticated IT jadi kita terpaksa menghadapi itu uh, walaupun kita ada perusahaan filem yang lain seperti Cafe Organization kita ada Nusantara dan banyak lagi yang lain ditubuhkan uh, tapi dia bermula daripada yang menonjol Ya, di Jalan Ampas, uh, kalau kita lihat ya kebanyakan pelakon pelakon, pengarah pengarah dan teknisiannya juga uh, bermula di Jalan Ampas. Jadi in-house training yang ada di Jalan Ampas ini menyebabkan kita dapat melahirkan sesuatu filem yang bermutu. Uh, bukan saja dari segi training lakonannya, pengarahnya, tetapi juga komposenya. Sentiasa membuat lagu-lagu yang mempunyai mutu Begitu juga penulis liriknya, penarinya, apa menyah. Uh, Uh, isteri uh, Tony Castello, punya, ibu dia uh, Dia juga guru tari, Normadia guru tari, semua alayaram uh, Ini adalah orang-orang uh, yang melatih semua orang uh, Sudar Maji, Syed Hassan, HM Rohaizad Dan banyak lagi, kalau dulu kita dilatih semua bidang ya? Kalau yang berminat tentang editing, saya pernah belajar bagaimana editing film Saya pernah belajar bagaimana hendak mengarah film saya juga pernah belajar bagaimana menulis skrip film Maka itu saya salah seorang daripada ahli Dia panggil a storyboard members Jadi dilantik untuk menjadi ahli storyboard members Ada sembilan orang Setiap skrip yang tak difilmkan di jalan ampas Mesti dilulus oleh storyboard members jadi storyboard members ni termasuklah pengarah-pengarah, P. Ramli dan lain-lainnya juga dari pihak manajemen. Semua skrip yang diterima di Jalan Ampas akan melalui penapisan film, penapisan storyboard members ini kecuali P. Ramli. Kerana P. Ramli jarang menulis skrip. Dan dia uh, selalunya skrip ditulis oleh orang lain. Pertama-tama Semirah Padi ditulis oleh Mohamad Rojik. Ya? Uh, banyak lagi ferita-ferita macam antara dua darjat yang lainnya. Skripnya bukan oleh uh, Piramli tapi dia menulis screenplay uh, Dia mempunyai uh, pemikiran yang luar biasa. Uh, apabila dia mendapat sebuah skrip yang ditulis oleh orang, dia akan ubah suai. Dan kalau skrip itu kurang baik pun akhirnya akan menjadi sebuah skrip yang baik. Saya rasa waktu kita duduk di Jalan Lampas tu, saya rasa ibarat macam satu keluarga ya yang mana kita bekerja tu bekerja gotong royong antara satu sama lain ya. kita tidak ada kata apa ni uh, iri hati antara satu sama lain ya. kita bekerja sama ya oleh kerana kita inginkan gitu kerana kita ingin melahirkan sesuatu ya sesuatu benda yang boleh menjadi kesan kepada penonton Maka itulah kita bekerja dulu, kita bekerja sama Memberi idea kepada yang lain-lain Umpamanya macam saya syuting Bujang Lapuk dengan Alhamdulillah Piramdi Manjab Sudin Banyak idea-idea tersendiri yang kita bantu pengarah Ayanda, kenapa ini, ini Ayanda? Tak ada apa-apa perubahan lah Sekolah juga tetap kena pergi Bukan berarti kalau kita tu terkenal ataupun bintang cilik waktu itulah eh Because you still got to earn a living eh Jadi sekolah, life goes on Lama ni hanya pada nama dan tidaklah sesuatu yang boleh kita bawa ke mana-mana lah. Yang penting kita ikhlas. Itu saja. Kerancakan industri perfilman Melayu ternyata tidak bertahan begitu lama. Apakah yang menyebabkan penutupannya? Kita akan kembali selepas ini.